Hai, terima kasih hangat dike pasu ke seribu lah. Hai, malam ni oge panje gagoh gagoh sohu sohu. Pulung dikutuai bernama Kapodio. Ai peminat duk nanti belah mano tengok rupa. Ai tengok kau dike solon gagoh gagoh. Ai nak royak Maleni le mego, ay sago gago gago, supo juko ku bebate, ay so amo gebato gidike na na male, ay tapi saya seribu saya kita tanding. Aje meneh ai jago apo kok ge kita buah beno jame ai ibarat oge kato pawo sale tadok burung ai ibarat kato ge samo-samo kita junjung. Ai bawa saya tak ada burung bunyi suara pun boleh meneh. Ai doh demo atu demo mai meneh. Ai tapi meneh sambil loading tak sukong sambil dulu. Cupo acu ai kita deke habis sedak demo main ko cuma ai tagoni mai la mole demo lenya ai dohe boleh 20,000 demo boleh 10,000. Banyak hari ni nak tanding main pitih. Ai dah cari ekonomi cari pitih siapa api. Ai juri-juri zaman loni orang panggil juri belale. Satu dua tiga empat cepat cepat kita bangun. Ai jangan buat logak logak mulo mulo kena menengung. Ai cepat cepat kita bangun nak bikah tulai jati. Ai jumpa gamas siandung siandung dike baga malam ni. Ai lekah isi kita bangun bangun sebab nak bayi. Ai malah dah duduk nengung nak jumpa sama mari. Ai mako sikit dulu bangun kau hamo. Ai kalau nak tahu aje genting mari belako. Malung saja tak betul.
Jangan lupa like, share, dan subscribe.